Dan saya akan beralih kepada laporan seterusnya. Kontrak niaga hadapan minyak sawit mentah MSM di Bursa Malaysia Derivatives dijangka diniagakan dalam aliran meningkat minggu ini. Berikutan pengeluaran rendah yang mungkin mengurangkan keseluruhan paras stok negara. Peniaga minyak sawit David Ng menjangkakan harga niaga hadapan itu diniagakan antara paras RM3,750 dan RM3,900 setan metrik. Tambahnya, terdapat kebimbangan dalam pasaran berhubung paras pengeluaran di negara ini yang seterusnya akan memberi sokongan kepada harga. Pengarah Urusan Palm Oil Analytics Fast Markets Satya Varka berkata harga minyak kacang soya turun pada kadar yang pantas berbanding olin sejak pertengahan Januari tahun ini, menghilangkan diskaun minyak sawit berbanding minyak kacang soya yang seterusnya mengurangkan daya saingannya dalam pasaran. Katanya susulan itu, harga minyak sawit turun mendadak minggu lepas bagi mendapatkan semula diskaun. Beliau juga mengunjurkan ekspor komoditi itu bagi bulan Januari turun kepada antara 7% dan 10% berbanding Disember. Bagi minggu lepas, niaga hadapan MSM diniagakan kebanyakannya rendah seiring dengan prestasi minyak sayuran lain, dan penurunan itu sebahagiannya disebabkan oleh pengambilan untung yang sederhana. Sehubungan itu, kontrak niaga hadapan MSM bagi April 2024 turun ke paras terendah dalam tempoh 3 minggu. Bagi asas mingguan, kontrak bulanan semerta Februari 2024 turun RM231 kepada RM3,788 setan metrik. Mac 2024 susut RM235 kepada RM3,794 setan metrik, dan April 2024 berkurangan RM253 kepada RM3,764 setan metrik.